Jacuzzi time. Ya mana bi? Makin. Okay. Ini girlfriend ya. Dua, tiga. Oke. One, two, three. One, two, three. Okay. Patanas. Iron Man. 我去找一下。I am Iron Man. 没有。 Thanos 都不看。 Thanos. 我打上来了，我们会拿上来。哈哈哈哈哈！欢迎你，Iron Man。哈。Have a nice run. Has a nice day. Okay. Good day. Good job. Okay. Mau bikin gambar gak? Gambar kat Iron Man. Snapshot kamu. Gambar-gambarlah ni makna. I am Iron Man. Ini emas. Nugget. I am Iron Man. Thanos. Wakil dari Igan, muka Sarawak. Okay, settle sudah Iron Man. Masa untuk ambil balik basikal dengan transition bag dalam ini. Tu kenapa ni? Tahu kenapa so? Lagi satu. Okay. Ji, gimak basikal kau? Apa? Mak bilak je. Ji,
gentingan vertikal kau. Yeah. Abang sudah kemas. Kemas-kemas sudah. Baik. Ini dah. Kesayangan saya ini. Ini dia. Okay. Kita letak kasut. Kasut red dalam. Letak kasut red dalam. Okay. Macam ni saja. Ambil basikal. Okay. Itu saja. Let's go. Well done, Satria Baja Hitam. Nama basikal saya ni Satria Baja Hitam. Well done. Memang. TX6. This one 37, so it's good. Oh, tulis sini. Bagi bapak aku. Ah ya, yeah. Okey. Okey, settle. Keluar sudah. Ini dia. Big back way sejujurnya. Main tradition back pun. Oh. Nanti kat. Eh, way lah main. Transition back. Memang. No. Yang tijuk. Ah, yang tijuk. Dah transition. Nak. No. Kasut. No. Ragan. Makan-makan pinan. Makan. Pinan. Dia biar jalan kampung. Okay, settle sudah Iron Man. Sudah balik hotel. Rehat sekejap, mandi apa ni semua. Sekarang pukul apa je nak? 6.20. 6.20 petang. Kita tengok sunset dekat sini. Relax-relax. Oh. Ni kerja paling gila pernah buat Iron Man 70.3. Nanti saya buat live. Saya buat live. Buat explain experience. Saya join Iron Man macam mana. Untuk sharing bersama. Okay. Jom kita tengok sunset. Bagan. Ha, jom. Bagan. Mungkinan. Okay. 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 Saya lihat ni. Kita duduk sini tengok sunset. Badan sudah sakit-sakit ini. Internal badan pun sakit. Ha. Oh. Badan sakit. Sakit. Semua sakit. Enjoy the view. Ramai orang. Ngam timing je ke. Cuaca okey. Okey, balik sudah. Settle Iron Man. Baru nak rakam balik ini. Badan letih, nak tak ada selera mau merakam. Nanti copy saja download daripada GoPro abang saya sebelah ini. Senang, malas sudah. mau angkat GoPro pun tidak dapat badan ini. External badan dari ujung rambut sampai ujung kaki, internal organ semua lemah. Okay. On the way balik airport, flight pukul 12.10, dalam pukul 2 petang sampai Cebu. Plan makan sushi dulu dekat Star Mega Mall, lepas tu balik dalam pukul 5-6 macam tu lah sampai Mekah. Okay. Senai sudah. Basikal sudah check in. So, makan-makan lepak dulu di Old Town White Coffee. Lama tidak makan sini. Sekarang pukul 11.03.
check-in 11.40, flight 12.10. So ada masa 40 minit lagi lah sebelum boarding. Sebelum boarding, kita dulu kita makan, kita beri minum bus, juice bar yang banyak energinya. Okay, boarding time. Naik Air Asia 11.48 pagi sudah. Flight pukul 12.10. Ini dia. Saya seat 19, saya ikut belakang lah. B, duduk tengah-tengah. Harap tak ada orang dekat window seat lah. Boleh saya duduk sekali window seat. Sehingga nice. Kena kenal aircon.